Podcast Pas Bulog. Kabo kamera. Kapal guys, kapal Thailand. Dalam Amerika guys. Hilang semangat Acing. Semangat Acing hilang. Udahlah, sama-sama kita tu pun nak kelai kecoh pula kita tu. Kung lai. Sungkai. Kapal lebar, kapal lama. Operator macam PS ini buat ni main. Benar nak oko ini ni. 4 kali isap habis. Pahit. Bok kau tahu cek dia sakit. Hari tu joget-joget. Nah, ni tak sekali bunyi sekali ni. Asal kalah kau ah. Ada duit nyelot. Aduh, tak botak kau ni.
nih udah tak ada modal nih guys. Motor baru-baru tak ada minyak guys. Oke. Okay.